عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة. حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. إن الحمد لله نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد والتابعين أجمعين. أما بعد. عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Hadirin yang dimuliakan Allah, tambahilah takwamu kepada Allah sehingga tidak tambah umurmu kecuali tambah dekatmu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Hadirin, buah daripada amal agama ini, iman, percaya kepada Allah, percaya kepada kitab-kitabnya Allah, kepada malaikatnya Allah, utusan-utusannya Allah. Semuanya ini kalau betul-betul sudah nancap kepada diri kita, dan juga percaya kepada hari akhir, ini akan menjadikan ada buahnya nanti muncul yang ada pada diri kita. Buahnya adalah akhlak yang baik, husnul khuluq. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala, kenapa seseorang ini bisa mencuri? Kenapa seseorang ini bisa melakukan zina? Kenapa seseorang ini bisa meminum khamar? Semuanya dikarenakan ketika dia ini tidak melihat Allah pada waktu itu. Dikatakan tidak iman seorang yang berzina ketika zina, yang mencuri ketika mencuri. Apa dikarenakan tidak ingat kepada Allah. Kalau iman sudah masuk ke dalam diri dan resep kepada hati, maka tentu saja dia ini di mana saja merasa selalu bersama Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga datanglah akhlak yang baik, sehingga dia bisa mengontrol matanya, sehingga mata pun hanya digunakan kepada perkara-perkara yang menguntungkan dirinya dunia dan akhirat, menguntungkan
dan dirinya dicintai oleh Allah. Digunakan untuk perkara-perkara yang memanfaati dirinya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau dia iman betul kepada Allah, tentu saja dia akan menggunakan lisannya. Bagaimana supaya lisan ini dijadikan alat untuk mencari ridha Allah. Kalau dia iman betul dengan Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan jadikan telinganya sebagai telinga yang taat tunduk kepada Allah, hanya mendengarkan perkara-perkara yang diridhai Allah. Kalau dia iman kepada Allah, kepada hari akhir, maka dia tidak henti-hentinya tangannya mengeluarkan sedekah dan menginfakkan hartanya untuk mencari ridha Allah, mencari keuntungan akhirat, surganya Allah SWT. Maka hadirin yang dimuliakan Allah SWT, Nabi kita dikatakan sebagai Nabi akhlak, dipuji-puji oleh Allah SWT di dalam kitabnya, wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Engkau ini wahai Muhammad sungguh mempunyai akhlak yang agung. Beliau hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sebagai contoh umat ini di seluruh aspek kehidupan apapun. Jalannya, berdirinya, cara duduknya bersama sahabat-sahabatnya. Hadirin, beliau tidak bertemu dengan sahabatnya kecuali beliau ini bertemu dengan tersenyum dan dengan wajah yang berseri-seri, sehingga tidak ada seorang sahabat pun kecuali mereka menganggap dirinya adalah yang paling dicintai oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Ini contohnya, contoh yang dibuat oleh Allah untuk umat Islam, yaitu baginda Nabi Muhammad SAW. Muasyarahnya dengan keluarganya, dengan teman-temannya, dengan sahabat-sahabatnya juga jadi contoh. Bagaimana baginda Nabi Muhammad SAW dikatakan fi hidmati nafsi. Beliau ini adalah di dalam keluarganya sendiri, beliau bukan sebagai orang yang tukang merintah juga tidak. Beliau mengkhidmati dirinya sendiri. Baginda Nabi kita Muhammad SAW ketika beliau berkumpul dengan sahabat-sahabatnya, maka beliau telah membuat satu majelis halaqah, kalangan untuk mojang sahabat-sahabatnya. Sedangkan lutut beliau pun tidak lebih maju daripada lutut sahabat-sahabatnya. Kalangan betul-betul rata begitu. Beliau pun tidak lebih maju daripada sahabat-sahabatnya yang lain. Maka hadirin yang dimuliakan Allah SWT, duduk bersama sahabat-sahabatnya, akrab bersama sahabat-sahabatnya, minum bersama sahabat-sahabatnya. Kalau beliau memberi minum sahabat-sahabat beliau, maka sahabat-sahabatnya disuruh minum duluan dalam satu mangkok yang satu saja. Beliau minum yang paling akhir. Itulah manusia percontohan yang telah dikirim oleh Allah Subhanahu wa taala kepada diri kita. Standar kita untuk hidup diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kehidupan baginda Nabi. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tempat tidur beliau pun bukanlah tempat tidur yang empuk, hebat. Kalaupun beliau ini minta kepada Allah dikasih tempat tidur yang hebat, yang empuk, yang lebih hebat daripada tempat tidurnya Raja Persia dan Raja Romawi, hadirin, pantas untuk beliau, pantas untuk baginda Nabi, karena beliau adalah kekasih Allah. Sedangkan Raja Persia, Raja Romawi, mereka adalah musuh-musuh Allah. Seharusnya mereka tidak dikasih apa-apa oleh Allah Subhanahu wa taala. Baginda Nabi lah yang harusnya dikasih. Tetapi baginda Nabi Muhammad SAW mencontohkan kehidupan seperti apa. Di rumah beliau, tempat tidur beliau hanya tikar begitu saja. Baginda Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu begitu melihat beliau, baginda Nabi Muhammad SAW bangun dari tidur, maka wajah beliau yang mulia telah ngecap, yaitu ngecap tikar. Maka Sayyidina Umar menangis. Sayyidina Umar mengatakan, ya Rasulullah SAW, itu Raja Persia musuh Allah, Raja Romawi musuh Allah, mereka hidup dengan enak
dengan nikmat dunia. Engkau adalah kekasih Allah, bagaimana engkau bisa hidup kayak seperti ini? Baginda Nabi Muhammad SAW, apa kamu tidak ridho bagi kita surga, bagi mereka neraka? Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sifat tawadhu, sifat sederhana di dalam kehidupan, itulah kehidupan yang dicontohkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Semua serba sederhana. Kalau sudah urusan dunia, pokoknya baginda Nabi itu yang paling sederhana. Kalaupun makan pun, maka Sayyidah Aisyah radhiyallahu taala anha mengatakan, aku tahu mana piring baginda Nabi dan mana piring sahabat-sahabat yang lain, orang lain. Mesti piring baginda Nabi adalah yang paling bersih, yang paling bersih. Beliau makan bukan hanya sekedar makan, tapi makan menunjukkan makan beliau kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti makannya orang yang sangat-sangat syukur kepada rezeki yang diberikan Allah kepadanya. Begitulah adabnya orang makan, karena ini dari Allah Subhanahu wa taala. Makanan dari Allah, minuman dari Allah, maka ditunjukkan rasa syukurnya kepada Allah, sehingga la in syakartum la azidannakum, tambah syukur ditambahi lagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka semoga semua cerita-cerita yang kita dengarkan tadi itu menjadi yaitu pendorong kita ini untuk hidup menirukan kehidupan baginda Nabi Muhammad SAW dan sahabat-sahabatnya. Orang-orang kafir tidak terkesan dengan kehebatan dunia kita, walaupun mereka sudah ahli dunia. Tetapi orang-orang kafir justru terkesan dengan akhlak kita, kesederhanaan kita, ibadah kita, menghadap kita, zikir kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang menjadikan mereka berbondong-bondong masuk Islam. Kenapa pada zaman baginda Nabi orang berbondong-bondong masuk Islam? Kenapa pada zaman baginda Nabi orang masuk Madinah mereka langsung masuk Islam? Kenapa ketika mereka melihat tampangnya para sahabat radhiyallahu taala anhum mereka langsung masuk Islam? Apakah karena para sahabat ini orang-orang yang kaya? Apakah para sahabat orang yang bermewah-mewah? Apakah tidak? Tetapi akhlak mereka lah yang menjadikan orang-orang kafir pada zaman itu sama berbondong-bondong masuk Islam. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kalau kita ingin jadikan asbab hidayah sehingga manusia di dunia ini berbondong-bondong masuk Islam, maka rubahlah kehidupan kita ini seperti kehidupan baginda Nabi, akhlaknya seperti akhlak baginda Nabi. Mungkin tidak sama, tetapi kalau usaha sama, usaha tasyabuh, maka dikatakan man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Barang siapa yang usaha untuk niru-niru satu kaum, maka dia akan digolongkan kepada kaum itu. Walaupun itu tidak bisa sama, tapi sudah ada usaha. Semoga Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita untuk bisa meniru kehidupannya orang-orang soleh sebelum kita, kehidupan para tabi'in, kehidupan para sahabat, kehidupan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ja'alana Allah faizin al-aminin. Wa adkhalana fi zumratil mu'minin al-muttaqin al-muqinin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawashaw bil haqqi wa tawashaw bis sabr. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu 'alaihi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad وعلى أصحاب سيدنا محمد والتابعين أجمعين. أما بعد، عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أنكم قادمون إلى الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن
آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وترحم وارحمنا على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وارحمنا معهم بأمرك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اغفر لهذه الأمة ما تقدمت من ذنبها وما تأخرت وما أسرت وما أعلنت اللهم أقبل بقلوبهم على طاعتك وخذ ورائهم برحمتك اللهم ارحم أمة سيدنا محمد اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم أصلح أمة سيدنا محمد اللهم ألف بين قلوب أمة سيدنا محمد اللهم انصر أمة سيدنا محمد اللهم عز فيهم سلطانا نصيرا اللهم عز فينا سلطانا نصيرا وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر.